Okay. I want to start a bit with your exercise 5.11. Just one question. Saya nak bincang sedikit naming to recall your memory before your holiday. Your question 4. Okay, your question 4. Where in this question, the question stated already, you need to explain why the name below is wrong. So the name given is all wrong. Okay, you need to give the correct name. So there is 2 questions over here. You need to give the correct name and you need to explain why. Okay, so 2 soalan. Just to recall your memory lah. So for this question, how do we start is, we are still going to use the wrong name. Walaupun dia kata nama tu salah, kita still akan guna. Kita akan lukis based on the wrong name. Okay. So lukis macam biasa, we will start with the heptane. Heptane, how many carbon class? 7. 7 carbon, thank you. So saya ada 7 carbon kat sini, therefore we will start drawing as what we learned before the holiday. 7 carbon straight chain, standard. Okay, kamu akan letak nama, satu letak nombor, letak nama pula. Okay, letak nombor, and then kamu still akan lukis macam biasa, 2 dimethyl, letak je. Lukis macam biasa. Okay, 6 ethyl, jangan kisah dia salah ke betul lagi. Lukis macam biasa. Dah lukis selesai macam biasa, lengkapkan dengan hydrogen as always. H3, H2, just macam biasalah. Tak ada masalah kot nak kira 1, 2, 3, 4. Okay, selesaikan. Lepas dah selesai, then only kamu ignore nama yang dia bagi. Bila kamu dah selesai lukis, kamu dah lukis balik nama yang dia bagi, kamu boleh ignore dah nama ni. Kenapa boleh ignore dah? Sebab kita tahu nama ni salah. Betul? Kita tahu nama tu salah. Kita hanya akan guna nama yang salah untuk lukis balik sahaja. Lepas kamu dah lukis, biarkan nama tu. Okay, biarkan nama tu. Dan bila kamu dah ada lukisan tu, what are you going to do next is you are going to find the new name using the same method that we learned before the holiday. Find the longest carbon, give the lowest possible number. Okay? So, what do you think the longest carbon is right now? Remain 7 carbon? Or anything longer? Is that remain 7 carbon? Sorry? 8 carbon. Tak, dah 8 carbon. Zaman saya 8 carbon. You realize that the longest carbon sebenarnya bukan 7 pun. The longest carbon sebenarnya adalah 8. So that is the longest carbon. Betul? So bila kamu dah dapat longest carbon, kamu dah tahu dah buat cara macam biasa. Pacik ni sekarang 8 carbon. So pacik ni nama dia octane. Seperti apa yang kita buat sebelum cuti hari tu. Dah tahu dia octane, and then saya bulatkan substituent macam biasa. Saya cari substituent, that is my substituent, that is my substituent, that is my substituent. Yang tak duduk dalam highlight tu substituent lah. Betul? So saya ada substituent. Sebelum boleh bagi nama, tak ada masalah. Boleh bagi nama, that is my methyl group, that is my methyl group. So that is my methyl group. Lepas bagi nama untuk substituent dah selesai, kita bagi nombor. For this question, kita kira dari kiri atau kita kira dari atas? Kita kira dari kiri atau kita kira dari atas? Kiri. Kita kira dari kiri. Siapa yang cakap kiri tu? Kenapa? Sebab dia rendah saja. Alright, dia jumpa kawan lagi cepat. Betul. Dia jumpa kawan lagi cepat. Bahasa betul dia, because substituent have the lowest possible number. So, kalau saya kira dari kiri, kita akan dapat 1, 2. Nombor 2 dah jumpa kawan lah. Saya ada 2 methyl, 2 methyl. Nombor 2 dah jumpa kawan. Tapi kalau kita kira dari atas, dia akan jadi 1, 2, 3. 3 baru jumpa kawan. Lambat. Betul. So, 2 menang lah. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Therefore, your methyl over here is 6. And saya ada 3 kali methyl ulang. What is the prefixes? Sorry. What is the prefixes that we use? Try. Right. So, dia akan jadi 2, 2, 6. Tri-methyl octane. Nampak? Alright. Dia akan jadi 2, 2, 6 tri-methyl octane. And tak berhenti lagi. Soalan minta 2 benda. The correct name. This is the correct name. The next thing yang soalan minta explain why.
So compare balik your correct name dengan nama salah yang dia bagi. This is the wrong name. So compare. Biasanya soalan macam ni kamu tak perlu tulis semua benda. Tak perlu tulis semua reason. You only choose the highest priority reason. The highest priority nak tentukan macam mana? Remember the rules and regulation in your naming? Alright, the first rule is the longest carbon. The second rule is the lowest possible number. So kat sini, parent is the reason. So hanya cerita pasal parent. Tak payah bagi tahu semua reason. Okay, hanya cerita pasal reason yang utama, reason pertama yang kamu jumpa salah. So the reason over here, why this name, why the previous name is wrong, because, bagi tahulah the parent chain, the longest carbon chain. Longest carbon boleh, parent chain boleh. Saya tak kisah. Alright, the longest carbon chain is not heptane, but is octane with 8 carbon atoms. Tu je. One more mark. Alright, satu markah. Kamu tulis balik benda yang kamu jumpa, kamu tulis balik benda yang kamu tahu dan kamu dapat balik satu markah. Dan tak perlu pun ayat hebat-hebat apa pun. Okay, cuma saya nak ingatkan, make sure pilih reason the priority, the highest priority reason. Jangan pilih reason yang mau apa-apa tu. Okay, pilih reason yang paling utama. Kalau parent adalah reason utama, parent lah. Kalau parent sama, substituent yang salah. So, nombor substituent lah, lowest possible number of the substituent lah. Kalau dua-dua tu pun betul, mungkin alphabetically order, mungkin nombor increasing order, betul. Mungkin yang tu lah. Tapi yang tu adalah priority bawah-bawah dah. Atas adalah parent. Okay, atas mesti adalah parent. Okay, so that is your A. Tu adalah cara kita jawab lah. Alright. So for the B, same thing. The question gives you 2 isopropyl, 1,4-methyl heptane. Same story, heptane. Sayang, bila saya jumpa 1-methyl heptane, saya dah nampak salah dah. Nama ni saya tak tengok apa lagi, dah banyak gila salah. 1,4 ada 2 kan? So di hilang, perasan? Okay, tu salah pertama dah lah. Tapi kita kena lukis juga. Jangan buat cara ni. Kita kena lukis juga. Satu lagi adalah 1,4. Logik tak kalau CH3 duduk carbon nombor 1 sebagai substituent? Boleh tak? Saya pernah bagi tahu. Boleh tak substituent duduk carbon nombor 1? Tak boleh. Sebab dia akan jadi rantai paling panjang balik lah. Betul? So, soalan ni saya tengok je pun saya dah, oh banyak salah soalan ni. Betul? So, kita lukis balik nama yang salah tu. Guna balik nama yang salah tu. Heptane, 7 carbon. Okay, 7 carbon. Carbon nombor 1 pegang methyl. Carbon nombor 4 pegang methyl. 1, 2, 3, 4. Carbon nombor 2 pegang isopropyl. Jangan lupa isopropyl macam mana. Iso adalah tengah-tengah seimbang. Propyl adalah 3 carbon. Okay. Lepas tu lengkapkan dengan hidrogen. Pacik ni kena pegang 2 lagi. Pacik ni pegang 1. Pacik ni pegang 2. Lengkapkan dengan hidrogen anda. Macam biasa. Kira 1, 2, 3, 4 je lah. Tak ada apa. Alright. So, sama. Lepas saya dah ada lukisan dia, saya tak akan tengok dah nama salah tu. Saya akan tengok balik lukisan yang saya lukis tu. Dan saya akan cuba bagi nama untuk lukisan tu. So, adakah parent kekal 7 carbon? Tak, jangan kata tak. Alright, parent kita jadi 8 carbon. Obvious, betul. Soalan saya, yang kamu dapat 8 carbon dengan berapa substituent? Jawapan kamu. Kamu dapat 8 carbon. Sorry? 2 substituent. Kan? Tak. Tahu kan? Kamu again? Tak dengar, sorry ada gangguan tadi. 8 carbon with 2 substituent. Alright, Zaman kata 8 carbon with 2 substituent. Any other answer? Saya rasa jawapan Zaman adalah 8 carbon this one. Zaman, correct me if I'm wrong. Dan substituent Zaman adalah ni. Betul sayang? Okay, ada jawapan lain? Ada orang nak kata apa? Semua dapat sama?
Apa tak kreatif tu lah. I have another 8 carbon. Kalau yang warna hijau, dan yang tak duduk dalam hijau adalah 1, 2, 3. Betul? So, saya ada 2 rantai 8 carbon. Saya ada 2 rantai 8 carbon. Satu with 2 substituent yang Zaman kata, yang you all kata tadi. Satu lagi adalah 8 carbon dengan 3 substituent. Sayang, which one do we choose? The blue or the green? Green. Why? Lebih banyak substituent. We choose the green sebab we will always choose the one with most substituent if we are having the same longest carbon chain. Remember? Okay. Sayang, tips a bit of tips lah. Bila masa aku nak tahu dia ada bilangan carbon yang sama apa? Satu, hang kena kira lah. Obviously, hang kena kira lah. Kedua, tips a bit. Bila ada isopropyl, bila ada isobutyl, betul? Kamu kena double check kedudukan isopropyl atau isobutyl tu. Iso tu, sebab kalau iso tu jadi parent, dia akan lebih satu substituent. Nampak? Tapi kena depends lah sama ada dia akan hasilkan rantai yang sama panjang atau tak. So the moment kamu nampak substituent kamu sebagai iso, kamu kena check balik. Oh, substituent saya ada iso. Saya kena tengok balik lah dia jadi parent ke dia jadi substituent. Okay, a bit of tips kat situ. Okay, so sama kita bagi nama. As always, my parent is 8 carbon, so I have an octane over here. My substituent, that is my methyl. Alright, and then I have a N, methyl also. And then I have a 2 carbon. So 2 carbon kita panggil ethyl lah, 2 carbon. So ethyl. So calculation pula. Numbering. Dari atas atau dari kanan? Atas. Yang ni sangat-sangat obvious, betul. Yang ni sangat obvious sebab atas carbon nombor 2 dah jumpa. Kamu memang nampak substituent kamu cenderung duduk sebelah sini. So yang tu memang hang nampak jelas nombor saya kena start kat sini. 1, 2, 2 kita akan ambil 2 methyl. 3 pun kita akan ambil 3 ethyl. 4, 5, 5 methyl. 6, 7, 8. Yang ni obvious. Yang ni tak ada isu. Okay. So right now I have 2 substituent the same. Methyl, methyl. So saya combine, saya akan dapat 2,5-dimethyl. Setuju? Okay. Soalan saya. Nama penuh saya, nama penuh kita akan susun 3 ethyl dulu atau 2,5-dimethyl dulu. Which one come first? 3 ethyl dulu. 3 ethyl dulu. Nazin, bukan D come first ya? A, B, C, D. Kalau prefix kita tak ambil. Sebab prefixes kita tak ambil kira. Kita akan ambil kira E untuk ethyl. Kita akan ambil kira M untuk methyl. Thank you. Prefixes kita tak ambil kira. Ingat balik benda tu? Ni adalah rules yang biasa kita akan jumpa dan saya nak ingatkan lah sebab tu saya nak buat soalan ni. Alright, benda ni kita jumpa dan saya nak ingatkan. Hari Sabtu pun kita akan buat naming. Sabtu ni ganti hari Rabu kan? Alright, kita akan buat naming untuk alkene. Jangan buat lupa Sabtu ni ganti hari Rabu. Okay, so ethyl come first, like Nazin say. So we have 3 ethyl. I know the internet is very horrible. I know. Just let me plan a little, then we will see how it goes. Okay? Alright, saya tahu internet teruk. Dan saya record kelas hari ni, tengok balik kat YouTube and etc. Okay? So, that is the name. Correct name. So, markah pertama lah. Kamu dapat dah markah tu. The second marks adalah reason. Why? The same reason, very similar reason is the longest parent chain. Tadi 7, sama macam tadi lah. So, sekarang saya ada 8 because the parent chain, tadi saya guna perkataan longest carbon chain. Parent chain pun boleh. Mana-mana yang kamu nak guna. Okay, mana-mana perkataan yang kamu selesa. Because the parent chain is not hexane, but octane. 8 carbon atom. Tapi explanation kamu tak berhenti kat sini untuk soalan ni. Because kita ada 2 octane, kita ada 2 rantai paling panjang 8 carbon. But we choose this one.
Why do we choose this one again? Why do we choose this one again? Why do we choose this octane rather than the one that Zaman said? Ada banyak more substitution. Alright, with most substitution. Substituent. Sorry, substitution. Alright, kena bagi tahu. Alright, see the difference between the explanation? Okay, satu adalah rantai panjang. Dia rantai panjang je dan dia ada satu-satunya rantai panjang je. So, yang tu je lah. Satu lagi dia ada dua rantai panjang yang sama panjang. Tapi kita pilih yang ni. Sebab apa? Sebab dia ada most substituent. Alright. By the way, semua dah balik college ke? Ada yang tak balik lagi? Saya, madam. Yes. Alright. Azwani tak balik. Firdaus tak balik lagi? Dah balik dah. Ada. Azwani balik bila? Next week hari Selasa. Amali kamu hari apa? Kelas amali kimia hari apa? Senin. Azwani tak boleh balik awal sikit ke? Quarantine ke? Sebab abang saya habis kuarantin hari Isnin. So hari Selasa tu saya baru boleh balik. Practical test nak buat bila? Kena bincang dengan cikgu tutup, cikgu amali kamu. Okay. Alright. Okay, Syah. Solve it. Okay. Last question. Okay, try sekali lagi. 4-ethyl 5,5-dimethyl pentane. So, pentane, 5 carbon, standard. 5 carbon, lukis. Carbon nombor 4, 1, 2, 3, 4. CH2, CH3. 5,5-dimethyl. Saya tengok nama pun saya tahu dah nama ni salah. Kan? And then kamu ada CH3, sorry. CH3. So, dia ada satu H. Lengkapkan dengan H kamu, standard. H2, H2, H3. Alright. Similar question dengan B tadi. Adakah rantai paling panjang dia masih 5 carbon? Tak So kamu dapat saya rasa 6 carbon, betul? Okay, saya balik kepada soalan asal saya. 6 carbon dengan berapa substituent kamu dapat? Dua. Zaman kata 2. Ada yang dapat 3? Ada yang dapat 1? Saya ada 2 pilihan sekali lagi. Saya boleh ada 6 carbon like this. Sekali lagi saya nak tunjuk. Nampak tak substituent kamu 1 je? Nampak tak substituent kamu adalah isopropyl sekali lagi? Nampak? So, bila kamu nampak kamu ada isopropyl, kamu kena check isopropyl tu. Kamu kena tengok balik. Oh, isopropyl jadi substituent. Betul ke? Dia layak ke jadi substituent? Kadang-kadang dia boleh jadi parent dengan lagi banyak substituent. Betul? So, kamu pun bergeraklah kepada isopropyl kamu. Kamu pun ambil lah. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 carbon juga. Tapi perasan tak, kita ada 2 substituent sekarang. Yang Zaman kata. Nampak? So, a bit of tips for you over here adalah, macam mana saya nak tahu dia ada 2 substituent ke, ada 3 ke, ada lebih substituent. Kamu kena sentiasa check. Of course, kamu kena check lah semua rantai yang paling panjang tu. Tapi, the moment bila kamu nampak substituent tu sebagai isopropyl, isobutyl, kamu kena fikir balik. Dia betul-betul jadi substituent, depends pada location. Kadang-kadang dia boleh jadi substituent. Tapi adakah dia substituent atau dia boleh jadi parent? Check balik anda. Okay? Alright. So over here, sangat senang lah. 6 is a hexane. Very, very easy. You have your methyl over here. Alright, you have your ethyl over here. Numbering pun tak ada issue kat sini. Start dari atas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak ada issue. 3, 2. Alphabetically order pun tak ada apa. Ni soalan sama je. Ni sebagai latihan je. 2 methyl. E come first before M. And then you have your hexane. And the reason pun sama.
Okay, the reason exactly the same tapi kena ada perkataan with most substituent. Okay, kena ada perkataan with most substituent because the parent chain is not pentane but hexane. 6 carbon atom. Tulis. Okay. Alright. With most substituent. Yang ni yang selalu budak akan tinggal lah. Sebab tu saya bagi soalan ni. Selalu kamu akan nampak rantai yang paling panjang tu. Yang tu tak jadi masalah sangat. Tapi yang kamu akan selalu tinggal adalah kamu tak perasan dia ada rantai panjang yang lebih. Okay. Sebab kamu jumpa, oh 8 paling panjang dah. Oh, kamu pun 8 lah. Tapi bila ada lebih daripada 8, lebih daripada, you know, kamu kena check yang tu. Okay. Boleh. Same thing. Don't worry. Like I promise. IUPAC kita akan belajar di every chapter. Kita akan jumpa balik IUPAC di alkane, kita akan jumpa balik IUPAC di haloalkane, IUPAC di alkohol, IUPAC di semua chapter. So kamu akan jadi pandai IUPAC, don't worry. Tapi rules yang sama kita akan guna. So make sure you have all the basic. Sebab dalam topik lain bila masuk IUPAC, saya tak cerita dah. Kita buat soalan terus. Alright, rules tu saya cerita sekali je, kita akan buat soalan terus. Okay? Alright. Kalau siapa yang dah lupa naming tu, tolong tengok balik video lah. Alright. Okay, next. Ada 40 minutes for this 1 hour. Sebelum saya masuk, for tomorrow, kelas kamu esok, saya nak bincang chemical reaction. Okay, saya nak bincang chemical reaction. Dan juga saya nak tengok kepada reaction. Saya nak tengok reaction. Saya nak tengok mechanism. Okay. Tolong baca nota dan tolong prepare exercise 5.1.2 untuk esok. Okay. Saya akan ajar reaction semua mungkin 40 minit yang pertama, 45 minit yang pertama. Lepas tu jam kedua tu kita akan buat terus soalan exercise 5.1.2. Cuba ada 13 soalan dalam tu. Ada soalan yang sedikit calculation, ada soalan yang berkaitan balik dengan introduction of organic chemistry yang tanya pasal isomer. Cuba buat balik. Soalan tak susah tapi cuba buat. Okay. So, untuk 40 minit ni kita nak bincang satu benda dan saya mengharapkan kamu salin dan saya nak bincang guna soalan example terus. Okay. Saya bincang teori sikit je. Physical property kita akan jumpa sama juga di most of the chapter. Jujurlah, most of the chapter in organic chemistry kita akan ulang benda yang sama. Kita akan ada intro. Kita akan ada IUPAC. Alright. Lepas tu, kita akan ada physical property. Kita akan ulang benda yang sama. Kita akan ulang subtopik yang sama tapi untuk chapter yang berbeza. Lepas physical property, kita akan belajar preparation. Untuk certain. Alright. Lepas tu, kita akan belajar chemical reaction. Yang kita nak belajar lah untuk esok. Lepas tu, kita akan belajar mechanism. Yang ada mechanism adalah. Yang tak ada mekanisme, tak adalah. Okay. Dan kita akan belajar chemical test. Alright. Kat sini saya ada 7 subtopik. 7 subtopik ni kita akan ulang untuk semua chapter. Hari ni kita belajar untuk alkane. Kita belajar intro, IUPAC, Lepas tu kita akan belajar benda yang sama untuk alkohol, untuk alkene, untuk carbonyl. Exactly the same thing. Okay. Therefore, physical property is the one that we will come across many times. Physical property yang kita tengok ada 4. Boiling point, solubility. Kita akan tengok lagi acidity, basicity. Cuma yang tu nanti di belakang lah, chapter belakang. So boiling point dengan solubility kita akan ulang non-stop. Saya ajar untuk yang ni. Bila keluar balik physical property, saya tanya balik faktor tu, kamu better boleh jawab. Okay. Belajar betul-betul untuk sekali, kamu guna untuk semua chapter. Faham? Alright. So tulis apa yang saya tulis hari ni. So physical property untuk alkane ada 2. Boiling point, solubility. Kita nak fokus pada boiling point lah actually. So boiling point over here ada 2 factor that affecting it. This is the factor that affecting your boiling point. Okay. Dan saya nak letak nombor 1, 2. Guys, when I put number 1, 2. 1 adalah molecular mass, 2 adalah molecular shape. Bermakna dia ada priority. Apa maksud priority? Priority means yang pertama kamu kena check mesti adalah molecular mass. Okay? Dan bila masa kita akan check molecular shape, teacher, kalau macam tu?
kita hanya akan bergerak turun ke molecular shape if molecular mass is similar. Itu maksud saya priority. Okay? Ada faktor yang saya takkan bagi nombor. Ada faktor yang saya letak titik. Saya akan bagi tahulah masa saya mengajar tu. Kalau yang saya letak titik bermakna dia tak ada priority. Kamu kena check. Dia tak ada siapa yang boss. Okay? Tapi kat sini bila saya letak nombor bermakna dia ada yang boss. Dengan kata lain, kalau molecular mass berbeza, terus bincang molecular mass. Tak payah tengok shape. Faham? Okay? Alright? And then, apa maksud molecular mass? Kita nak kira ke? Karbon darab 12, berapa karbon, berapa hidrogen, kita nak kira semua? Tak payah. Molecular mass kat sini maksudnya kita tengok sahaja number of carbon atom. Saya bagi contoh yang sangat senang. Kita tengok sikit. Kalau saya ada total C4, H10, saya ada C6, H14. Saya nak kira ke 4 darab 12, 10 darab 1, 6 darab 12, 14 darab 1? Tak payah. Kalau saya ada C4 dengan C6, sayang, siapa lagi berat hang rasa? Mesti C6 kan? C6 molecular mass lagi besar. Terus pacit ni molecular mass tinggi. Nampak? Saya tak nak kamu kira dan saya tak nak, bila saya kata tak nak tu hang tak payah kira, tak payah gigit saya. Alright? Tak payah kira. Just terus tengok bilangan carbon. Alright? And molecular mass, kalau saya bagi conclusion sikit lah. Kalau saya nak boiling point tinggi, kalau teacher nak boiling point tinggi, boiling point tinggi adalah apabila molecular mass tinggi. Alright? Okay. Molecular mass tinggi bermakna number of carbon atom tinggi. So kalau saya ada dua, C4, C6, soalan tanya, siapa boiling point tinggi? Sayang, pacit ni boiling point mesti lebih tinggi berbanding pacit ni. Okay, tu conclusion. Tu cara kita tengok conclusion sebelum kamu explain. Saya akan tunjuk explanation saya. Okay. Next, untuk molecular shape. What do we discuss in the molecular shape? Molecular shape, we will discuss one thing that called contact surface area. Luas permukaan untuk intermolecular forces. Kita akan bincang guna contact surface area. Okay. Dan sama, contact surface area yang besar akan menyebabkan boiling point tinggi. Saya nak contact surface area yang besar. Tapi bila masa kita akan tengok contact surface area? Bila masa kita akan tengok molecular shape? Kita hanya akan tengok molecular shape kalau bilangan karbon lebih kurang sama. Contoh, kalau saya ada CH3, CH2, CH2, CH3, 4 karbon. Okay. Lepas tu teacher ada juga lagi 4 karbon. Tapi susunan berbeza. Perasan tak jumlah karbon sama? Kan? 4 karbon, 4 karbon. Pacit ni pegang 4 karbon. Pacit ni pegang 4 karbon. Bilangan karbon sama. Bila bilangan karbon sama, boleh bincang guna mass. Tak boleh bincang guna mass. Mass sama berat. Nak compare apa benda? Betul? Baru kita bergerak ke molecular shape. Nampak maksud saya priority? Okay? So, bila ada priority, hidup kamu senang. Sebab bila ada priority, kamu tahu benda pertama yang kamu nak check adalah apa. Alright? Soalan bagi 3-4 benda. Alright? Soalan bagi a few compound. So, the first thing, what do you check? Number of carbon. If the number of carbon is different, straight away discuss use molecular mass. See that? Okay. We'll look into question tomorrow sebab tutup ada banyak soalan. Kat sini saya nak bagi contoh satu sahaja untuk ayat-ayat. So, kamu boleh explain lah. Kamu boleh cuba untuk explain. Kita cuba yang senang sahaja. Ethane. Let's say ethane, pentane. Methane. Yang senang je. Okay, soalan bagi nama like this. Okay. Question asking for increasing boiling point. Question asking for increasing boiling point. So, first and foremost, what do we do? The very first thing that we do is we will draw. Lukis. Soalan bagi nama. Kalau tak nak lukis, tak apa. Untuk nama, dia tak bagi condense, dia tak bagi apa, dia bagi nama, tak payah lukis, tak apa. Kamu boleh tulis terus C2. Betul? Pentane, C5.
Methane, C1. Perasan tak Miss Wang hanya letak C? Tak payah letak H pun. Sebab tengok bilangan karbon saya dah tahu siapa berat. Betul? Alright. Dan soalan minta increasing boiling point. Ni tengok betul-betul lah. Dengar dulu. Bila soalan susunan keluar, kita akan jumpa physical property every chapter. Sayang, physical property akan keluar tiap-tiap tahun. Dia keluar kat topik mana je. Dia mesti akan keluar. Bayangkan kalau boiling point hang jumpa kat 6 chapter, hang rasa dia tak keluar ke? Dia tak keluar kat alkane, dia keluar kat alkohol. Dia tak keluar kat alkohol, dia keluar kat carboxylic acid. Okay? Dia akan keluar. Dia keluar kat siapa je. Alright? So, target the question. So, over here, bila soalan susunan keluar, ada dua cara kita nak tulis jawapan. Cara pertama, by the way, yang paling tinggi boiling point siapa? Siapa paling tinggi? Pentane. Pentane. Satu. Ethane, pentane, methane. Pentane, thank you. Pakcik ni tinggi champion lah. Alright, yang ni paling tinggi. Dan bila soalan kata increasing means kita akan susun daripada rendah kepada tinggi. Itu maksud increasing. Okay? So, ada cara pertama, which is kita akan susun yang paling rendah adalah methane. Saya semua setuju lah sebab satu carbon. Methane paling rendah. Satu cara pertama guna simbol ni. Sambung dengan ethane. Sambung dengan pentane. Ni cara pertama. Okay. Cara kedua ataupun kamu boleh susun, cara kedua adalah preference saya lebih suka cara ni. Kamu susun guna cara ni. Letak arrow dari kiri ke kanan, salin balik soalan. Soalan kata increasing, hang pun increasing boiling point. Soalan kata decreasing, hang salin balik soalan. Kalau kamu guna cara arrow, kamu boleh guna comma. Comma, ethane, comma, pentane. Kalau kamu tanya saya, cara mana lagi senang? Saya sendiri, saya prefer cara ni. Bukan sebab apa? Sebab budak akan ada isu dengan benda ni. Betul. Saya tak galakkan sangat kamu guna simbol sebab aku tak tahu kenapa budak ada isu besar dengan simbol tu. Kamu akan terbalik, kamu akan mamai, kamu akan buat pening. Saya tak tahu kenapa but it happen every year. Okay? And I personally prefer this method. Guna comma. Dengan syarat. Oh, by the way. Kalau kamu hanya letak comma, ni saya ajar sekali je tau sebab soalan macam ni akan keluar banyak. Okay. Kalau kamu hanya guna comma tapi kamu tak ada arrow kat bawah. Ni salah tau. Alright. Kalau kamu hanya guna comma tapi tak ada arrow kat bawah sebab comma melambangkan equal. Okay. So, kamu tak boleh hanya guna comma. Kamu wajib kena ada arrow kat bawah. Alright. Theo, what are you doing? You're writing. Writing. You're like pressing calculator or what? I'm like, do I press anything? It's fine. Continue write. Continue write. Okay. Where we are? Where are you? You are at home or you are in the college? College. Oh, but your internet is quite good. I can see every single movement. Nazin is static there. I don't know whether it's Nazin static or whether you're not moving or you're moving. Okay. Internet okay ke? Boleh lah. Okay je. Okay je. Kami dah pasrah, Miss Wong. Okay. Where we are? Yeah, increasing boiling point over here. You must have this thing. Okay. And I will always write like this. Kalau saya tahu saya nak increasing, saya akan ada low to high. Kalau saya nak decreasing, saya akan conteng. Saya nak high to low. Saya akan conteng. Even sampai sekarang pun saya akan buat macam ni. Alright, saya akan tulis. Tak malu dalam exam. Buat apa nak malu? Daripada salah, baik. Betul. And why this thing is so important? Katakanlah soalan explain ni 5 markah. Standard lah soalan explain betul. 4-5 markah kan? Soalan explain ni 5 markah. Susunan ni markah pertama. Betul? Sayang, kalau susunan ni salah, kita tak tanda semua benda yang kamu tulis kat bawah. That is the rules of regulation in marking. Bukan saya jahat. Bukan Miss Wong malas nak baca. Tak. Saya baca, saya bagi markah pun kamu takkan dapat markah tu.
The rules of regulation in marking is if your arrangement is wrong, you are not entitled to get any marks from the explanation. The reason behind is you should explain based on what you arrange. So if your arrangement is wrong, kita akan buat assumption, explanation kamu salah. Setuju? So the arrangement is not about the one mark. The arrangement is about the rest of the marks. Faham? Budak akan selalu nak kalut nak tulis. Budak akan kalut nak tulis, susun dia cepat dia nak susun je. Jangan salah kat susun. Okay? Masa kamu susun tu, kamu patut dah conteng dah kat tepi. Okay, yang ni sebab 1C, yang ni sebab 2C, yang ni sebab 5C, yang ni molar mass tinggi. So when the wall forces dia tinggi, kamu patut ada benda ni dah. Nampak? Alright? Sebelum kamu susun, kamu patut ada benda tu, kamu patut susun betul. Mesti kena susun betul. Faham? Okay, boleh ya? Very, very important. Okay, and when you are having the arrangement already, okay, when you are having the arrangement already, kita nak explain sekarang. Kamu tak payah salih balik, kamu dah ada dah. So I have my increasing boiling point. I have my methane. Saya prefer budak guna cara ni lah. I personally, I don't know what is your life with the symbol, but you never get it right. I just don't know why. So, saya tak nak kamu salah, kita buat yang ni lah. Okay? How do we start? Tak payah ayat band 6, tak payah ayat muat hebat-hebat. I want simple English, I want point form, but in full complete sentence. Okay? Tak payah tulis esay panjang 6 baris, 7 baris, tak ada gap, tak ada apa. Tak payah. Kita terima point form. So, guna je titik-titik tu. Tak ada masalah. So, benda pertama that you always write is how do I determine the arrangement just now? I show the number of carbon. Betul? We determine the number of carbon. Write that thing. Apa yang kamu buat, kamu tulis balik saja. Methane has 1 carbon atom. Tak payah ayat hebat-hebat. Koma je tulis. Ethane has 2 carbon atom. Okay. Koma balik, tulis. Pentane has 5 carbon atom. Habis. Okay. Tak payah tulis ayat hebat-hebat pun. Saya tak expect pun kamu tulis ayat hebat tu. Tak payah. I know where your English is. Sorry guys. Yeah. Okay. Next. Lepas kita guna carbon, carbon is not the right term. The right term is molecular mass. Betul? That is the right term. Cuma kita guna number of carbon untuk tentukan molecular mass. So guna perkataan molecular mass pula. But right now, I will suggest we only discuss for the one that highest or the one that lowest. Kamu prefer nak bincang yang boiling point rendah ke boiling point tinggi? Kamu pilih. Nak bincang yang tinggi ke nak bincang yang rendah? Tinggi. Tinggi. Okay, saya dengar 2 tinggi. So kita pilih tinggi lah. Dan kenapa saya cakap macam tu? Jadikan yang tu habit. Jadikan yang tu habit. Tak kisah soalan suruh increasing atau soalan suruh decreasing. Bila kamu explain, kamu biasakan diri kamu dengan satu pilihan yang kamu dah biasa. Dan ayat kamu akan jadi lebih kurang lah. Nampak? So tadi diorang pilih tinggi. So tinggi lah. Yang bersuara tinggi, yang bersuara lah dapat. So, pentane has highest molecular mass. Ganti carbon tadi dengan molecular mass. Okay? Follow by. Alright? Lepas dia ada highest, pentane has the highest molecular mass, follow by siapa? Follow by ethane, 2 carbon. Alright? Jangan cakap and. Jangan guna perkataan and. Follow by ethane dan methane. Budak suka guna perkataan and. Kalau and, bermakna 2 kat belakang tu sama lah. Betul? Jangan guna and. Follow by apa dan apa. So, dia lepas dia siapa? Dia lagi rendah. Guna perkataan dan. Tukar je and tu. Tukar habit English kamu tu. Guna dan. Alright? Nampak? Ayat yang paling senang dah. Okay? Saya pun tak nak ayat panjang. Buat pening je. Next. This is the $1 million question. This is the $1 million question. Ayat yang dalam boiling point kalau guna molar mass mesti kena ada. The higher the molar mass, the molecular mass, ayat ni mesti kena ada kat semua explanation kalau guna molar mass. The higher the molecular mass, the stronger the
van der Waals forces. Van der Waals V kecil, D kecil, W besar. Alright. Alright. Ayat ni kena ada. Ayat ni satu markup. Baru relate balik. So, kalau higher molecular mass ada stronger van der Waals forces. Bagi tahulah siapa pegang stronger van der Waals forces. Ayat ni sama. Pentane has strongest van der Waals forces. Lebih kurang je guna ayat tu. Tapi tukar molecular mass tu kepada van der Waals forces. Have strongest van der Waals forces followed by ethane dan methane. Nampak? Dan bila kita dah kata dia ada stronger van der Waals forces, ayat 2 kat belakang tu, ayat second last dengan ayat last tu akan jadi lebih kurang sama je setiap kali kat semua explanation. Bila daya tarikan dia kuat, apa kita buat? Stronger van der Waals forces tertinggal pula forces aku. Alright. Lepas kita kata dia ada daya tarikan yang kuat, apa lagi kita cakap? More energy required. More energy required. Nampak? Tenaga banyak lagi diperlukan. More energy required to overcome the strong van der Waals forces in pentane. Nampak? Okay. Last but not least, thus boiling point of pentane is highest, followed by ethane, then methane. Nampak? Okay. Dalam exam nanti, apa yang kamu kena buat? Kamu kena tukar ni je. Depends pada soalan. Soalan takkan keluar balik methane, ethane, pentane. Soalan mungkin akan keluar where's my charger? Soalan mungkin akan keluar propane, butane, hexane, betul. Ikut soalan lah weh. Saya tak tahu soalan dia nak keluar apa. Cuma saya boleh bagi contoh je lah. Kamu gantilah. Tapi cara explain dia sama je. Alright, cara explain dia sama je. Make sense right now? Okay. Alright. Ada soalan ke setakat ni? Boleh? Okay. Kalau tak ada, let's go for this. So, that is the molecular mass. Ayat dalam nota adalah ayat general. Ayat dalam nota adalah ayat general. Boleh guna, tak ada masalah. Cuma dalam exam, kamu tak boleh guna ayat general ni. Kamu kena masukkan ayat general ni guna soalan. Soalan akan tanya butane, hexane. Kamu kena cerita butane, hexane. Kamu tak boleh kata, oh molecular weight increase, van der Waals forces increase. So siapa punya molecular weight increase? Siapa punya molecular weight tinggi? Alright. So kamu mesti kena jawab soalan. Alright. So next yang kita nak masuk molecular shape. Seperti yang saya kata tadi, okay, sorry. Disturbance. Molecular shape. Saya nak guna contoh saya tadi. Saya guna butane. Okay. Line saya yang teruk sekarang ni. Line saya yang teruk. Kamu okay ke? At my back? At my back? My screen okay? My voice okay? Ya. Yeah. Hari Isnin line saya okay. Line budak saya teruk gila waktu kuliah. Teruk gila. Budak tak, 2-3 budak hantar gambar. Teacher black screen je teacher. Teacher make sure teacher record video teacher. Tu yang tengok. Yang tak tengok tu learner lah saya rasa. Okay. Saya nak bagi soalan lain. Soalan bagi butane. Soalan bagi 2-methyl propane. Okay.
soalan bagi cyclobutane. Ni soalan. Okay. So, bila molecular shape, alright, bila molecular shape, kita akan bincang satu benda. Contact surface area. Okay. Dan contact surface area yang tinggi, boiling point akan tinggi. Kita cerita tadi, betul? So, contact surface area macam mana dikira tinggi? Kita ada 3 kategori. Cyclic adalah lebih tinggi contact surface area berbanding straight chain. Okay. Berbanding branches. Alright. Boleh? Okay. So, dalam exam, macam mana nak lukis? Soalan bagi nama. Okeylah, kita nampak butane, saya nampaklah 4 karbon. Saya nampak butane macam mana? Cyclobutane pun saya nampaklah 4 karbon. Tapi 2-methylpropane mungkin kamu tak berapa nak nampak. Okay. Cara nak tengok, senang je. Propane 3. Betul? Propane 3. Methyl ada 1 je. 2-methyl. Kat sini 3 karbon. 2-methyl 1 karbon. So total 4 karbon. Nampak? Okay, tu cara nak tengok lah. Cara senang. Dia ada cara senang. Saya tak nak kamu bagi masa. So, kamu pun perasan satu benda. Okay, semua semua bilangan karbon sama. So, bila semua bilangan karbon sama, kita nak tengok shape. Untuk soalan ni, nak ajar cara senang, kamu boleh lukis dulu. Butane, sebab kamu nak tengok sama ada shape dia macam mana. Alright, kamu boleh lukis 2-methylpropane. 2-methylpropane ni macam mana ni? Kamu pun lukislah 2-methylpropane. Ada cabang. Betul? Alright. And then kamu lukis cyclobutane. Alright. So, kamu pun nampak satu benda. Oh, pacik ni straight chain. Kamu pun nampak pacik ni straight chain. Perasan tak? Betul? Pacik ni ada cabang. Nampak cabang dia? Kan? Pacik ni cyclic. Nampak tak? Okay. Dan dalam exam sama, saya nak susun balik. Saya nak susun increasing order. Bila nak susun increasing order, soalan tadi nama pendek-pendek. Boleh lah, ethane, propane, pentane, hang pun susun je lah guna nama, betul? Tapi kalau dalam exam bagi nama panjang macam ni, nak susun jenuh. Okay, nak susun pun boleh, tak ada masalah. Tapi saya ada satu cara lagi. Alang-alang kamu dah lukis. Ni semua atas kertas jawapan ya. Ni semua atas kertas jawapan saya dah lukis ya. Alright. Kamu label dia dengan X, Y, Z. Kamu label. Okay. Label dengan X, Y, Z. Arrow. Increasing boiling point. Salin balik soalan. Sama. Dan kamu dah tahu increasing bermakna saya nak daripada rendah kepada tinggi. Okay. Kamu dah conteng dah ke atas. Contact surface area, boiling point tinggi. Kalau boiling point tinggi, contact surface area kena besar. Contact surface area yang paling besar, cyclic. Betul? Contact surface area yang paling kecil, branch. So, boiling point siapa yang paling rendah? X, Y, Z. Boiling point siapa yang paling rendah? X, Y, Z. Y. Betul? Sebab dia ada cabang, dia ada branch. So, Y paling rendah, followed by X, followed by Z. And this arrangement still dapat angka. Make sense? Senang? Tak payah tulis nama panjang-panjang, betul? Dengan syarat X, Y, Z, saya nampak dan saya tahu adalah siapa. Faham? Cara ni saya bukan tak nak ajar. Kadang-kadang saya ajar cara ni, lepas tu budak akan label X, Y, Z ni kat kertas soalan. Tapi hang tak hantar kertas soalan tu Itu masalah dia. Okay? Saya ajar cara ni sebab saya nak kamu jimat. Saya tak naklah kamu lukis berjuta-juta kali structure tu, tulis nama panjang-panjang berjuta-juta kali. Sebab tu saya ajar cara ni. Okay? So, right now, we have this thing already. Kita nak masuk kepada explanation. Okay? Kita nak masuk kepada explanation. So, how do we explain? Kamu dah ada susunan tu. Sama, kita akan explain how do we determine just now. Kita tentukan macam mana tadi? Kita tentukan dengan bilangan karbon. Ingat,
Kita tengok bilangan karbon dulu. Betul? Alright. Tulis yang tu dulu. Or compound above has similar molecular mass. Bagi tahu yang tu. Sebab molecular mass samalah, kita boleh masuk kepada molecular shape. Right? So ayat tu kena ada. Kita dah check priority pertama. Samalah priority pertama, tak boleh nak compare. Baru kita masuk shape. So bila masuk shape, bagi tahulah dia shape apa. Boleh guna butane, boleh guna X. Kita tahu pakcik ni butane. Alright, kalau jenis yang malas nak tulis balik butane, kamu boleh bagi tahu X terus. Sebab kamu dah label X tu apa. Alright, X has a straight chain. Seperti tadi kita guna bilangan karbon. Cuma sekarang kita nak bincang shape. So kita kata dia straight chain. Y has a branch. Dia ada cabang. And Z is a cyclic. Nampak? Okay. And then sambung. Cerita balik. Siapa ada contact surface area yang lagi besar? Cyclic has a larger contact surface area than straight chain followed by branch. Dan do you realize that? Saya masih susun daripada siapa yang paling tinggi. Sebab you all kata nak susun yang tinggi. So, semua kita habitkan diri kamu kita susun yang tinggi. Senang. Okay? Senang. Tak payah fikir apa. Setiap kali kamu nak jawab tu, kamu tahu tak? Okay, siapa tinggi sekarang? Habis. Alright? And then, every single explanation kena ada key sentence dia. Kalau tadi adalah the higher the molecular mass, the stronger the van der Waals forces. Kat sini adalah the larger the contact surface area. Key sentence dia. The larger the contact surface area, the stronger the van der Waals forces. Nampak? Dan saya tak tahu kamu perasan ke tak, saya cuba untuk guna ayat yang lebih kurang sama sahaja. Sebab saya tak nak kamu pening pun. Guna ayat yang lebih kurang sama je. Okay? Setuju? So, sambung pula dengan cerita balik guna soalan. Cerita balik guna soalan. Kita tak guna lagi X, Y, Z. So, cerita balik guna. So, Z is a cyclic. Z has a larger contact surface area. Therefore, Z has the strongest van der Waals forces. Alright. Ayat yang sama. Followed by. Alright. Z has the strongest van der Waals forces followed by X, then Y. Nampak? Okay. Dan rasa-rasa lepas ayat ni, ayat apa kita guna? Nampak tak sama je? Dah cerita forces. Nak cerita apa lagi? More energy required. Okay. Ayat yang sama. Cuma ganti je dengan compound yang berbeza. So, jangan bagi tahu kat saya, teacher, banyaklah kena tulis. Sayang, baik kamu boleh tulis benda tu daripada hang dapat soalan yang tak payah kena tulis, tapi yang tak tahu nak jawab. Alright? So, ayat yang sama, benda yang sama, kamu ulang je. More energy required to overcome the strong van der Waals forces in Z. Okay. And last but not least, standard. As a result, Z has the highest boiling point. Alright. Kamu pun sambunglah follow by, bla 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 bla. Nampak senang? Are we together still? Kita akan jumpa boiling point banyak kali lagi dan the next time saya jumpa boiling point, saya akan ajar benda baru dah.
Ni benda asas untuk boiling point. Make sure you get it sebab kita perlukan benda asas ni dan on top of benda asas ni kat topik lain saya akan ajar benda baru. Okay. And the basic of boiling point adalah sentiasa molecular mass. Priority kena ada. Dengan kata lain, kalau saya ada soalan macam ni. Let's try, I have 4 more minutes. Let's try one more question yang saya nak kamu explain dan saya nak kamu tulis hantar malam ni. Okay, 1 second. Let me think about the question. Saya bagi susunan pun tak apa, tapi saya nak kamu tulis. Contohnya, kalau saya ada soalan, let's say, pentane, cyclopentane, and then saya ada 2-methyl pentane. Boleh tak bagi tahu kat saya boiling point siapa paling tinggi? Tengok betul-betul. Methylpentane. 2-methyl pentane sebab Sebab dia ada 7 karbon. 7 6 karbon. 6 carbon. 5 carbon, 5 carbon, but pacik ni adalah 5 plus 1. Betul? So pacik ni ada 6 carbon. This is what I mean. Nampak tak isu soalan ni sekarang kamu kena bincang dua-dua faktor. Kamu ada yang pertama, kamu ada perbezaan antara bilangan karbon. Kamu ada pacian 6 karbon dan pacian 5 karbon. So antara dua ni, antara dua kumpulan besar ni, kamu kena bincang pasal molecular mass. Betul? Alright. Tapi antara dua kumpulan kecil ni, antara pentane dengan cyclopentane, boleh tak bincang molecular mass? Tak boleh dah. Kita kena bincang molecular shape pula. Nampak? Okay, soalan ni macam ni boleh keluar dalam exam. Oh yes, definitely boleh keluar. But what I'm trying to show you over here adalah we are not looking straight into the shape. We are looking straight into the molecular mass. So bilangan karbon yang banyak ini, mass yang tinggi ini, straight away boiling point dia lebih tinggi. Faham? Okay, this is what I mean. So do me one favor, I'll create a assignment tempat untuk kamu. Soalan ni tolong explain dan saya nak malam ni. Okay? Explain. Susun sama increasing order. Increasing boiling point standard. Okay? Saya nak tengok apa yang kamu tulis kat saya. Okay? And kita akan masuk chemical equation macam saya cakap, kita akan masuk. Oh, saya ada solubility. Oh, solubility sikit je. Solubility adalah alkane are insoluble in water. Betul? Forever alkane tak soluble dalam air. So kenapa alkane tak soluble dalam air? Because it cannot form. Apa-apa yang tak soluble dalam air, reason dia satu je. Because it cannot form hydrogen bond with water molecule. Soalan apa pun lepas ni keluar kalau dia tak larut dalam air. Sebab apa? Sebab it cannot form hydrogen bond with water molecule. Okay? Alright. Boleh? Cuba exercise 15 pula. 5.1.2. Alright, ada 13 soalan dalam tu. Cuba buat, tengok sikit reaction, tengok sikit mechanism. Saya akan ajar esok. Tapi kalau kamu dah tahu sikit, kita boleh buat soalan lagi banyak lah. Okay, saya akan ajar dulu dan kita akan buat soalan. Baca balik your physical property. Kalau ada apa-apa physical property yang tak faham, boleh bagi tahu. Alright. Okay, kita akan habiskan alkane esok dan hari Sabtu kita akan masuk alkene. Alright. Ada soalan? Make sure kamu salin apa yang saya cakap tadi ya, sebab kamu kena tulis balik kat saya. Alright, kalau tak ada apa, saya rasa that's it for today. I'll see you again tomorrow with more question, more exercise. Alright? Have a good day and I'll see you again.